Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebelum kami memulakan pembentangan, izinkan saya memperkenalkan ahli kumpulan saya. Saya sendiri Nur Atira Zulkifli dengan nombor matrik 2024545819 dan bersama saya ialah Fanny Juling, Muhammad Syamil Syahmi, Syed Muhammad Faiz, Muhammad Dini Akil dan Ati Hakim. Inilah barisan ahli kumpulan kami yang telah bekerjasama untuk menyiapkan pembentangan ini. Kami harap anda dapat mengikuti dan memahami isi yang kami sampaikan sebentar lagi. Tajuk pembentangan kami ialah Memahami Dualism, Cabaran dan Penyelesaian dalam Masyarakat Malaysia. Dalam pembentangan ini, kami akan mengupas konsep dualism secara mendalam, mengenal pasti asal-usulnya dari sudut falsafah, meneliti bagaimana ia memberi kesan terhadap pendidikan sosial dan budaya di negara kita serta mencadangkan langkah-langkah penyelesaian yang praktikal. Kami percaya bahawa memahami isu ini amat penting dalam usaha membina sebuah masyarakat yang bersatu padu dan harmoni. Hello everyone, my name is Feneling Chilin. So, hari ini saya akan terangkan tentang definisi dualisme. So, Untuk memulakan, mari kita pahami terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan dualisme. Dualisme merupakan satu konsep yang merujuk kepada kewujudan dua elemen yang bertentangan tetapi saling wujud dalam satu sistem atau realiti yang sama. Dalam konteks falsafah dan pemikiran, dualisme boleh merujuk kepada perbezaan antara aspek fizikal dan rohani atau antara akal dan jasad dalam kehidupan seharian lah okay, boleh dilihat dalam bentuk pertembungan antara pemikiran Barat dan pemikiran Islam mm. dualisme boleh dilihat dalam uh, bentuk pertembungan antara pemikiran Barat dan pemikiran Islam ataupun antara pendekatan moden dan pendekatan tradisional. Kesemua ini merujukkan kepada dualisme adalah fenomena yang sangat relevan dalam kehidupan masyarakat uh, kontemporer. Ke so, yang ketiga saya akan terangkan tentang asal usul dualisme. So, konsep dualisme bukanlah sesuatu yang baru, ia telah lama dibincangkan oleh para falsafah barat, khususnya dalam bidang metafizik dan epistemologi. Tokoh yang uh, paling sinonim dengan konsep ini ialah Rini Descartes, seorang ahli falsafah Perancis pada abad yang ke-17. Descartes memperkenalkan konsep mind-body dualisme yaitu perbezaan antara minda yang tidak berjisim tetapi mampu berfikir dengan jasad yang bersifat fizikal dan yes. boleh dilihat. Beliau menyatakan bahawa kedua-dua unsur ini wujud secara berasingan tetapi saling berinteraksi. Pemikiran diskastes ini menjadi asas kepada banyak teori moden nah, tentang realiti dan identiti manusia. Menteri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Adilah Gifty dan saya akan menerangkan tentang pengaruh dualism dalam pendidikan, sosial dan juga budaya. Baik, uh, dualism telah memberikan kesan yang ketara dalam pelbagai aspek kehidupan kita. Terutamanya dalam pendidikan, sosial dan juga budaya. Dalam sistem pendidikan, saya boleh berikan contoh wujudnya uh, pemisahan antara ilmu uh, ilmu duniawi dan juga ilmu ukhrawi. Uh, sebagai contoh, kita boleh lihat ada sekolah yang dia menumpukan kepada aspek akademik semata-mata Manakala sekolah lain mungkin mereka lebih menekankan pendidikan agama uh, Di sinilah kita nampak ataupun kita boleh lihat uh, jurang dalam pemahaman dan juga penerimaan terhadap ilmu secara holistik Jadi kesannya tak sering langsung ia memberikan pelajar berkemungkinan besar dengan pandangan yang mungkin ter, agak terhad dan juga kurang uh, keseimbangan dalam melihat dunia serta kehidupan dari sudut yang uh, menyeluruh ok, seterusnya uh, pelbagai sistem pendidikan yang tidak selaras uh, daripada segi objektif dan juga pendekatan turut menyumbang kepada uh, kekeliruan pelajar terhadap hala tujuh pendidikan mereka ada yang mungkin mereka terlalu menekankan pencapaian material semata-mata manakala ada juga yang kurang memberi ruang kepada pemikiran kritikal dan juga perkembangan intelektual uh, secara menyeluruh baik, dari segi sosial pula Masyarakat sering terbahagi kepada golongan yang lebih cenderung kepada nilai-nilai moden dan mereka juga masih berpegang kuat kepada nilai-nilai tradisional tugangan ini yang boleh membawakan kepada salah faham dan juga konflik di antara generasi. Sebagai contoh, perbezaan pandangan tentang peranan wanita, institusi keluarga dan gaya hidup yang sering menjadi sumber perdebatan yang mencerminkan wujudnya dualisme dalam masyarakat kita. Jika kita lihat daripada sudut budaya pula, pengaruh budaya barat ini semakin meresap ke dalam kehidupan harian terutamanya melalui media sosial dan juga hiburan. Dan inilah yang menyebabkan berlakunya krisis identiti terutamanya dalam kalangan remaja yang keliru antara mengagakkan budaya sendiri ataupun menerima budaya luar. Dalam jangka panjang, krisis ini boleh menyebabkan kehilangan warisan budaya seterusnya boleh melemahkan juga nilai tempatan serta membentuk masyarakat yang tidak berakar pada identiti asalnya. Kalau kita perhatikan, isu dualism di Malaysia memang sangat ketara dalam pelbagai aspek kehidupan masyarakat. Salah satu contohnya yang sering menjadi perdebatan adalah tentang pemakaian dan cara pergaulan di tempat awam. Kadang-kadang isu ini disensasikan oleh media menyebabkan wujudnya pelbagai pandangan yang bercanggah. Sebenarnya perkara sebegini tak sepatutnya dilihat secara hitam putih. Kita perlu faham bahawa setiap individu datang daripada latar belakang yang berbeza dari segi pendidikan, pengaruh media dan tahap pendedahan kepada budaya luar. Kalau perkara ini tidak ditangani dengan cara yang inklusif dan terbuka, ia boleh membawa kepada salah faham dan ketegangan sosial dalam jangka masa panjang. Dalam sistem pendidikan pula, kita boleh lihat dengan jelas wujudnya dualisme. Contohnya, kita ada dua aliran utama iaitu sekolah kebangsaan dan sekolah agama. Sekolah kebangsaan lebih fokus kepada akademik dalam konteks sekular manakala sekolah agama pula menekankan pembentukan sasiah dan ilmu agama. Pemisah pemisahan ini telah membentuk dua corak pemikiran yang berbeza dalam kalangan pelajar. Bila mereka melangkah ke alam pekerjaan atau menyertai masyarakat umum, perbezaan ini boleh menimbulkan cabaran untuk mewujudkan persefahaman dan kerjasama. Dari sudut budaya pula, pengaruh barat semakin kuat. Terutamanya melalui media sosial dan hiburan. Nilai-nilai seperti kebebasan individu, cara berpakaian yang lebih terbuka dan gaya hidup liberal semakin diterima oleh sebahagian anak muda. Namun begitu, nilai-nilai ini sering bertembung dengan norma ketimuran yang kita pegang seperti kesopanan, maruah keluarga dan kepentingan komuniti. Pertembungan antara dua set nilai ini boleh mengakibatkan kekeliruan identiti, konflik antara generasi dan juga jurang nilai antara masyarakat bandar dan luar bandar. Kalau dualism ini tidak dikendalikan dengan bijak, ia ia bukan sahaja boleh memupuk sikap prejudis tetapi juga boleh mencetuskan ketegangan sosial yang berpanjangan. Hello, assalamualaikum. Nama saya Syed Mohafiz Bin Syed Fakrul Z. ID saya 2025745721. Sekarang ini saya akan bentang slide saya untuk group assignment CTU552, uh, which translates to uh, Philosophy and Current Issues. Slide keenam, Peranan Mahasiswa. Sebagai golongan intelektual, sebagai golongan intelektual dan bakal pemimpin negara pada masa akan datang. Mahasiswa memainkan peranan yang sangat penting dalam menangani isu dualisme, terutamanya dalam konteks nilai, budaya dan agama yang berbeza dalam masyarakat kita. Pertama, mahasiswa perlu menjadi ejen kesedaran sosial. Ini bermakna mereka harus berani memulakan perbincangan terbuka dan rasional mengenai isu-isu sensitif seperti perbezaan nilai dan kepercayaan. Perbincangan ini penting untuk mendidik masyarakat supaya lebih terbuka dan bertoleransi. Misalnya mahasiswa bu uh, boleh mengadakan diskusi kumpulan bersama rakan-rakan dari pelbagai latar belakang dan berkongsi pandangan secara harmoni. Yang paling penting, pembincangan ini mestilah bebas daripada prejudis, tidak menyentuh sensitiviti kaum atau agama dan uh, bersifat inklusif agar semua suara dapat didengari. Kedua, penglibatan mahasiswa Uh, dalam wacana intelektual seperti forum, seminar dan bengkel juga memainkan peranan penting. Ini bukan sahaja membuka minda, malah membantu mahasiswa memahami pelbagai perspektif yang wujud dalam masyarakat. Melalui penyataan ini, kita boleh memupuk rasa hormat terhadap pandangannya berbeza dan seterusnya membina budaya ilmiah yang sihat dalam kalangan mahasiswa. Ketiga, Mahasiswa boleh mengambil bahagian dalam program-program perpaduan seperti aktiviti uh, kemasyarakatan, program anak angkat atau projek silang budaya yang mempertemukan uh, pelajar dari pelbagai kaum dan agama. Program sebegini bukan sahaja mengeratkan hubungan uh, tetapi juga mengurangkan st uh, stereotip dan salah faham antara satu sama lain. Ini dapat merap uh, merapatkan jurang perbezaan dan mempunyai memperkukuh semangat perpaduan yang sangat penting dalam konteks masyarakat majmuk di Malaysia ini. Kesimpulannya, mahasiswa bukan sahaja penuntut ilmu tetapi juga ejen perubahan sosial yang boleh membantu membina masyarakat yang lebih harmoni dan bersatu padu. Saya rasa itu sahaja untuk slide ini. Sekarang saya akan serahkan kepada rakan saya untuk menyampaikan uh, slide seterusnya. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Seperti yang kita sedia maklum, uh, dualisme ini bukanlah perkara yang baru. Malah perkara ini sudah sudah menular di negara-negara barat. Jadi sebagai individu kita harus memainkan peranan masing-masing dalam menangani isu ini. Tapi kita tak perlu Aa, kita tidak harus lupakan tentang ibu bapa dan masyarakat dalam konteks ini Ini kerana aa, ibu bapa mereka dapat membendung di peringkat awal Seperti mendidik anak tentang nilai murni, menghormati orang aa, sama ada yang muda atau tua Ataupun aa, dapat berfikiran terbuka tentang perbezaan antara agama dan pandangan masing-masing Dan juga bersikap tolak ansur Masyarakat pula haruslah mengamalkan sikap inklusif dan juga menjauhi daripada stereotip dan juga ekstremisme dari segi pendidikan bila mereka haruslah mengintegrasikan ilmu agama dan juga ilmu-ilmu dunia ini kerana kita dapat menyeimbangkan uh, fahaman kita tentang ajaran yang terapi dan juga dapat fahami tentang konteks masa di uh, dalam dunia buat masa sekarang di samping itu media masa haruslah memainkan peranan dalam menyebarkan mesej yang positif dan menyebabkan keharmonian yang antara masyarakat dan juga tidak menyebabkan uh, mesej yang boleh memecah belahkan antara satu sama lain jadi terdapat beberapa cara untuk menangani isu dualisme ini uh, pertama sekali kita boleh menyertai program kebudayaan yang mampu menguk mengukuhkan jati diri seperti botong royong ataupun uh, menyertai ceramah agama dekat situ kita dapat lihat bahawa terdapat pelbagai uh, jenis dan kerana kita di Malaysia je kan jadi uh, kita dapat memahami tentang setiap agama dan budaya di setiap uh, aspek masing-masing Kedua, kita boleh mengalakkan uh, nilai budaya dan agama lalui forum ataupun melalui dialog antara satu sama lain ataupun uh, kita boleh buat uh, program pertukaran pelajar di peringkat sekolah Akhir sekali, anda haruslah uh, aktif dalam menganjurkan program seperti program silam budaya kerana ia dapat membantu masyarakat membezakan antara komuniti modern dan komuniti tradisional dan haruslah kita ingatkan bahawa program-program ini haruslah konsisten dan juga menyeluruh kerana ia dapat meningkatkan nilai sosial di kalangan masyarakat Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Dinaikil bin Muhammad Zubiq Pemikiran seimbang penting untuk mengelakkan ekstremisme dalam masyarakat Sama ada terlalu liberal atau terlalu konservatif Kedua-dua pendekatan ini membawa kepada polarisasi yang mempecah belahkan masyarakat Sebaliknya, pemikiran seimbang menggalakkan kita menilai sesuatu isu dari pelbagai perspektif Perspektif dan mencari titik tengah yang adil dan rasional dan dengan pendekatan ini kita dapat menyuburkan dialog yang sihat memupuk toleransi dan menerima perbezaan sebagai kekuatan sebagai contoh dalam isu-isu seperti kebebasan bersuara dan pendidikan pendekatan yang sederhana lebih sesuai untuk masyarakat yang majmuk seperti Malaysia Dualism adalah sebahagian daripada realiti sosial yang tidak boleh dihapuskan sepenuhnya. Namun, dengan pendekatan yang terbuka dan seimbang, kita boleh menguruskan perbezaan ini secara harmoni demi perpaduan dan kesejahteraan negara. Kami ingin mencuarakan harapan agar Malaysia dapat membina sebuah masyarakat yang bersatu dalam kepelbagaian. Perbezaan budaya, agama dan pemikiran seharusnya dilihat sebagai kekuatan bukan sebagai ancaman. Mahasiswa dan masyarakat perlu bekerjasama untuk mewujudkan suasana yang harmoni yang berasaskan kepada saling menghormati dan nilai bersama. Dengan kesedaran pendidikan yang inklusif dan serta sokongan daripada semua pihak, kita mampu membina sebuah Malaysia yang seimbang, progresif dan bersatu padu. Sebagai penutup, kami ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua yang telah meluangkan masa untuk menonton dan mendengar pembentangan kami. Diharapkan segala maklumat yang telah kami kongsikan dapat memberikan manfaat serta menambah pengetahuan kepada anda semua. Sekiranya terdapat sebarang kekurangan, kami mohon maaf dan akan menjadikannya sebagai ruang untuk penambahbaikan pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.